Batalion ke-10 Regimen Ranger Diraja RRD berjaya mematahkan cubaan menyeludup barang termasuk barangan kawalan dalam satu operasi di sempadan Tebedu Entikong pukul 7.30 minit malam tadi. Terus ditahan 27 pendatang asing tanpa izin parti termasuk 7 perempuan selain 4 warga tempatan yang disyaki terlibat dalam aktiviti penyeludupan. Markas Divisyen Pertama Infanteri dalam satu kenyataan berkata ketika operasi, anggota Batalion ke-10 RRD menahan sebuah kenderaan pelbagai guna sukan SUV dan sebuah lori 1 tan yang cuba memasuki Kalimantan, Indonesia. Selain parti, anggota berkenaan menemukan beberapa barangan seperti bawang, daging sejuk beku dan makanan asas yang lain bernilai RM27,500. Nilai keseluruhan rampasan termasuk SUV, lori dan sebuah motosikal yang disimpan di dalam lori berkenaan adalah RM169,154. Menurut kenyataan itu, Angkatan Tentera Malaysia ATM sentiasa berwaspada dan siap sedia dalam menangani sebarang ancaman terutama jenayah rentas sempadan dan penyeludupan barangan terkawal.